Ada. Macam tempat warna purple tu. Ha. Allah. Weh, ada guys. Piggy bacon. Guys, ini haram guys. Allah, orang lagi kena samat lah ni. Selamat datang ke dalam channel Orang Ni 99. Dan hari ini Orang Ni akan main game Find the Bacon. Ini adalah game ketiga Orang Ni main game Find ni. Sebelum ni Orang Ni dah pernah main game Find the Marker, Find the Panda. Dan kali ni kita akan main Find the Bacon. Ya Allah, ramai eh. Hai, Assalamualaikum Orang Ni. Hai Ikaru Equal Me. Hai Haris Donke. Hai Haris Donke. Ada lagi. Hai Aiman. Hai Danish. Hai Din. Hai Merah Rob. Hai Jamal, hai Akif. Ramai betul. Eh, Mat Ans, lama tak jumpa Mat Ans. Ay, kacang hijau ada lagi. Lama tak jumpa kacang hijau. Okay, apapun, jom sekarang kita cari bacon. Mana bacon ni? Okay, jom guys, kita cari bacon sekarang ni. Okay, jom, mana-mana. If you join the game, okay. Ni bacon pertama, terima kasih Danish. Water bacon. Okey, kita dah jumpa bacon pertama. Jom kita cari bacon seterusnya. Ni bacon ke ni? Arkal, ha? Ini ke bacon? Wow, 100k. Ui. Wow, banyaknya bacon. Wow. Wah, sekejap je kita dah jumpa. Mana? Ha? Ada lagi bacon dekat situ. Ha. Okey, ni apa ni? Bacon apa ni? Cleaner bacon. Ha, ada lagi ke? Mana lagi Arkal? Mana? Hi boss underscore Kaya. Ramai hari ni. Dalam ni ke? Ada ke? Dalam ni ada ke? Boleh panjat ke dalam ni? Ada ke? Macam tak ada je. Tak ada pun. Tak adalah dalam ni tak ada. Dekat mana? Danish. Dekat mana? Sini ada ke? Tak adalah kat dalam kereta ni. Dalam kereta polis ni ada. Rubber bacon. Okey, kita dah dapat jumpa berapa dah? Dah jumpa 7 eh. Kena cari 110. Okey. Kita boleh ni guys. Kita boleh. Okey, jom. Kita cari lagi bacon. Dekat situ ada bacon lah kat pantai tu. Guys, jom kita pergi pantai tu. Jom. Ramai guys. Siapa nama saya Hora? Hai, Aiman underscore NZRF. Dia punya lag tu tak relax. Dennis, ini lag sebab ramai. First time ni. Hai, Aiman. Ya, Hora, mana Haris Don K? Kejap, Haris Don K. Haziq. Terima kasih Haziq. Pirate bacon. Okey, mana lagi Haziq? Wah, cantik biskut tu Haziq. Orang ingat lagi. Awak bawa masa main obi. Arkad, ush. Ini yang orang ni susah ni, obi macam ni. Ada bacon lagi kat situ. Tapi ni susah. Hope. Selamat guys. Lepas. Ui. Dah kata dah. Okey, memang susahlah bag ni. Kita tak nak buang masa kat situ. Kita cari. Abang polis pun nak cari bacon. Ya, Hora, mana Haris Donke? Mana? Tak nampak dah ni Haris Donke ni. Abelong. Mana? Oh, Haris Donke pakai baju bibik ke? mana? Okay. Ada polis kejap. Kita tak perasan tadi kat sini. Polis bacon. Okey, mana Haris? Ni kita ikut Hafiz Donke. Ya, sabar, semua dah tunjuk. Sabar ya semua, kita ikut Hafiz Don't Care dulu. Semua tunjuk. Okey, jom untuk TV, jom. Mana? Ini ni ada bacon. Keisha bacon. Ada lagi tak? Tak ada dah ni. Okey, ada lagi kat sini. Macam ada, dah kata dah ada lagi kat belakang tu. Dekat belakang tu ada, guys. Ada guys, Hora tekan button gambar lari tu. Mana Hora? Ni nak lari laju. Boulder. Apa sadu bacon ni. Okey, kita boleh lari laju eh. Orang ni baru perasan. Okey, ada lagi tak? Ada bees kat situ. Ada bee bacon. Macam mana nak ambil ni, Abelong? Arkal. Dah dapat. Guys, orang ni kat sini. Dennis sini. Mana Hora? Anura Dili Cute. Orang ni dekat hutan ni. Hutan mana? Ada lagi lah. Arkal. Atas tu ada lagi. Orang yang nampak atas tu ada bacon. Sekejap, dia mesti ada boleh panjat ni. Haziq, sini Haziq. Boleh panjat ni. Orangnya yakin kita ada tangga tersembunyi ni. Tak boleh lah. Ada ni tangga tersembunyi. Kan ada dalam ni? Arkal! Ada jumpa. Mana? sini eh. Ada tempat rahsia. Okey. Kita cuba masuk. Kenapa tak jatuh? Zombie bacon. Tengok. Tu dia.
Zombie bacon. Okey, sekarang ni kita dah jumpa 13 bacon eh. Okey. Jadi mari-mari kita cari. Ada lagi tak kat sini? Ada lagi? Okey, sini dah tak ada. Oleh dalam kubur ni. Okey, op. Okey, tak ada, kosong. Situ je ada zombie bacon. Ah, oh. Oh, situ ke tangga nak naik. Okey, okey. Kita cuba pergi dekat sini. Orang sini Abelo. Alamak. Sabar eh Abelo. Orang ni dah pergi kepala ni. Semua nak ikut orang ni, semua nak tunjukkan. Ah, okey. Mana bacon? Ah, mana bacon? Ah, ni ni. Ah, Builderman bacon. Ah, jumpa juga. Macam mana kita nak panjat dekat sana tu? Itu yang masalah dia. Alah, orang ni nampaklah dia ada tempat rahsia lah. Ah, tapi macam mana kita nak panjat ni sekarang? Agak susah juga ni. Okeylah. Kita biar dulu. Kalau nak jumpa orang, orang mana? Di mana ramai orang? Di situ ada orang ni. Okey, guys. Orang ni ada perasaan satu kat pantai ni. Dia ada macam Okey. Dia ada macam ni obi tau. Ha, ni kat sini. Jadi kita kena pergi kat pasir tu. Okey. Hati-hati semua. Encik TV hati-hati, kaca hijau hati-hati. Woi, Encik TV ni muka dia TV eh. Hati-hati Adam Haris, hati-hati Adam Haris, jangan laju-laju. Bos Kai hati-hati, Bos Kai cantik baju. Macam baju tidur. Hai orang, hai Adam Haris, apa khabar Adam Haris? Mana orang? Aiman. Orang ni ada dekat sini ni Aiman, dekat padang pasir ni. Aurora, cantiknya baju Aurora. Allah, Bos Kai dah terjatuh. Aurora, hati-hati Aurora, sikit lagi dia nak sampai. Okey, sikit lagi. Adam Haris. Oh, Adam Haris pakai baju macam lembu eh. Same ini. Ya, saya Adam Haris. Dah sudah. Hati-hati guys. Sikit lagi nak sampai. Adam Haris, fokus Adam Haris. Op. Hati-hati. Aurora, hati-hati. Jangan terjatuh Aurora, nak sampai dah ni. Kenapalah dia tak buat straight je. Nak juga kita berpusing-pusing. Okey, nak sampai dah. Yeay! Okey, ada tempat rahsia. Ni apa ni? Bacon ke? Beach ball bacon. Jumpa juga. Tadi dia orang lagi nampak dia lalu sini. Ke mana? Bukan. Ni ke? Ada ke? Dia ada tempat masuk ni. Bukan ni. Ada ni, mesti ada tempat masuk ni. Okey, tadi orang yang nampak dia masuk sini. Dia masuk sini. Tak ada pun. Okey, rasanya kat padang pasir ni tak ada apa-apa dah kot. Ke ada? Kat sini? Dekat sini, guys. Ada, guys, kat sini. Dia macam maze ni. Dah kata dah, dia macam maze, guys. Aduh, kita jujur kita cari bacon. Manalah lagi bacon-bacon ni? Mesti ada ni. Dah jumpa dah. Bang Gembul Bacon. Gembul Bacon. Pelik-pelik je nama. Apa pun orang ni dah jumpa kacang hijau. Jom kita balik semula kacang hijau ke tempat asal. Orang sini, mana Hira Hikaru Ikwilme? Mana Hira Hikaru? Okey, kita back balik, kita matikan dulu. Alright. Aiman. Alright, sekarang ni kita dah fokus dah cari kat situ. Tak perasan ada Fisherman Bacon. Kenapalah kita tak perasan? Arkal, mana Arkal? Arkal, mana Arkal? Okey, jom kita ikut Arkal lagi sekali. Arkal nak tunjukkan sesuatu ni. Atas ni, banyaklah bacon dia. Tapi sekarang ni orangnya baru jumpa 17 bacon. Boleh ke ni kita cari semua ni? Mak bacon ya? Ada. Mak bacon. Wih, seronok tau game-game bacon. Ada lagi kacang hijau. Skate bacon. Ada lagi tak? Mak on, ada lagi tak Mak on? Ni ada kereta api ni, mesti ada ni. Orang ni rasa kat sini mesti ada ni. Kita kena fokus kat sini. Mesti ada ni. Confirm punya. Kita try cari. Ada tak? Ya orang, Haris don't care, mana? Kejap Haris don't care. Ada tak? Tak ada lah kat sini. Orang kita nampak dah Haris don't care. Hai Alpha 60. Sabar. Okay. Ada tong sampah punya bacon ni. Poor bacon. Allah, kesiannya bacon ni. Allahuakbar. Siapa dah tinggal dekat tong sampah? Okey, kita nak masuk kawasan ais pula eh. Okey, jom kita ikut Haris Don't Care dan juga Arkal. Ada obi. Okey, kita cuba obi ni. Guys, jom. Rombongan mencari bacon ni. Okey, hati-hati semua. Ini bukan fine bacon ni. Danish fine horror eh. Aduhai. Tak sebab tak jumpa orang eh. Tempat pula besar kan. Okey. Kita fokus pada okey. Orang kena slow down sikit ni sebab dia terlampau laju bila lari. Okey.
Hop, okey. Hop, kaca hijau hati-hati. Hop. Hop, okey. Hop, okey. Hop, okey. Obi. Hop. Hop, okey. Hati-hati. Hop, jangan terjatuh. Kaca hijau hati-hati. Okey. Hop. Okey. Okey, sikit lagi nak sampai. Ah, sikit lagi nak sampai. Okey, ni macam mana ni? Alamak, ni macam mana ni? Alamak. How? Oh, kena ke sana ke? Kena ke sana ke? Oh. Oh, okey. Nasib baik, guys. Nasib baiklah. Lepas. Okey. Hop. Okey, akhirnya jumpa juga. Okey. Ah, ni bacon. Ah, ninja bacon. Okey. Okey, tak ada dekat bacon. Okey, ke ada lagi kat situ? Ada lagi kat situ? Ada lagi, guys. Terima kasih kepada Arkal sebenarnya. Okey, kita dah jumpa ninja bacon tau. Okey. Hop. Oh, ada lagi. Okey, ada lagi. Ah, ni kenapa ni? Kita kena ambil ke macam mana? Eh. Oi, ada lagi lah. Eh. Ini tempat apa ni? Tempat ilusi. Eh. Alamak. Alamak, guys. Orang yang pening. Danish. Apa kita nak buat ni, Danish? Arkal, macam mana ni? Macam tak ada jalan keluar aje. Macam tak ada jalan keluar aje. Wish. Arkal, apa cinta ni, Arkal? Ah, tak ada jalan keluar lah, guys. Kita tak boleh keluar lah. Kita terperangkap dalam ni. Aduh. Wish. Tak boleh buat apa-apa ni, guys. Kita kena patah balik, guys. Kita terperangkap pula dalam tu. Aduh. Eh, ni bacon lah. Eh, ni bukan bacon. Oh, ni bukan bacon. Okey. Ha, sekarang ni semua duk cari orang ni. Orang ni sini, orang ni sini. Ah, sini sini. Hi Roblox. Why? Hi Boss Kai. Ha, sini sini. Ha, merah Roblox, kacang hijau Damia. Okey, jujur kita teruskan mencari bacon. Ha, sekarang kita berapa bacon? 21 bacon. Agak pantas jugalah kita jumpa. Okey, yang ni kita belum jumpa lagi lah. Exotic not found yet lah. Ah, banyak lagi kita tak jumpa ni. Okey, jujur kita cari. Ah, dekat kawasan ais ni pula. Ah, Hora wait. Afa, okey Afa. Okey, orang ni panjat kat sini dulu Afa eh. Okey. Oh, licin lah guys kat sini ais eh. Oh, licin guys. Ui, licin guys, licin guys. Tak boleh guys, licin guys. Terlampau licin. Ah, eh, epic. Ha, ada tak bacon kat sini? Ada guys bacon kat sini. Ini dia. Bacon. Ah, kecil. Santa bacon. Kecil aje tersorok. Santa bacon. Kita cuba panjat kat sini pula. Ha. Here Hora, Haris don't care. Mana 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 Haris don't care. Sabar, kita cari ke dalam ni dulu. Ada tak? Dalam ni tak ada lah. Dalam rumah ni tak ada apa-apa. Belakang. Belakang rumah pun tak ada. Aduh hai. Ha, rumah ni mesti ada ni. Orang ni yakin rumah ni mesti ada. Ha, jom kita tengok. Rumah ni ada ke tak? Tak ada jugalah. Tak ada juga. Okay, mana lagi eh? Ah, sudah. Mana? Ah, Mak Ons. Mana, mana, mana Mak Ons? Ha, kita ikut Mak Ons pula. Ah. Oh, Mak Ons. Oh, ada tempat rahsia. Oh, Mak Ons. Terima kasih, Mak Ons. Wow, kita jumpa Alok Bacon. Alok lah. Hora is only human. We are the zombie. Lol, Alok eh. Kita jumpa Alok pula. Alok Bacon ni. Ah, mana lagi? Pintu ni boleh masuk ke? Pintu ni boleh masuk ke ni? Tak boleh. Sini orang kat piramid. Mana piramid? Ah, ha, dah kata dah ada ni. Egypt. Pak Farah Bacon. Ha, ada lagi ke dalam ni? Tempat rahsia. Ada lagi ke? Tak ada dah kan? Satu tujuh kan? Farah. Oh. Ha, jujur kita cari lagi. Ha, ada obi guys. Hati-hati kat sini. Oh. Kita jumpa rezeki. Piramid bacon. Rezeki. Oh, hati-hati. Oh, hati-hati. Mak on hati-hati. Mak on hati-hati. Okey. Kat sini kita kena be careful lah sebenarnya. Sebabnya benda tu pantas. Alamak. Ya Allah, takutnya orang ni. Salah timing pula guys. Mak on, boleh masuk ke ni? Alah, Mak on. Kita terlepas lah Mak on. Aduh. Okey, tak apa Mak on. Kita cari kat belakang Mak on. Hora sini, Hikaru. Hikaru, mana awak Hikaru? Orang ni tak jumpa karakter awak ni. Sebab ramai sangat. Kejap. Okey, Hikaru. Ah, okey, Hikaru. Ha, okey, mana Hikaru? Ah, jujur kita ikut Hikaru. Ya Allah, Hikaru. Ah, Hikaru pergi je, Hikaru. Hikaru. Hikaru, mana Hikaru? Awak orang ni nak ikut awak, Hikaru. Ah, pergi je. Hikaru, jangan stop. Hikaru stop pula. Ah, Danish. Ada guys. Ada guys, orang ni nampak. Kejap kat sini. Ah, Mam Bacon. Ah, ada lagi guys kat sini.
Ah, Grandpa Bacon. Ada lagi guys kat sini. Cowboy Bacon. Ada lagi dalam rumah ni pun ada. Ah, dia tengah duduk kat sini. Quarantine Bacon. Guys, Bacon ni kena quarantine lah guys. Mana lagi Danish? Danish. Mana awak pula Danish? Ah, ada lagi kat sini. Ada lagi. Gamer Bacon. Ah, sini ada tak? Ah, orang yang rasa kat lembu ni mesti ada punya. Ah, confirm ada. Ah, dah kata dah. Uncle Ben. Okey, ada lagi. Eh, hey, ah, dah jatuh dah. Kau Bacon. Rezeki. Oh, kecil je tersorok. Kat kedai-kedai tadi. Mana kedai-kedai? Ada lagi ke? Oh, ada. Orang lagi perasan. Ah, dekat dalam ni. Ah, ni dia kecil je tersorok. Apple Bacon. Macam-macam bacon juga. Kita jumpa. Okey, sekarang berapa bacon kita jumpa? Kita jumpa 34 bacon. Banyak ah guys. Okey, sekarang ni yang warna purple ni kita susah nak jumpa. Alright, follow me. Mana Danish? Danish. Where are you Danish? Orang ni tak nampak dah Danish. Ah, okey. Follow me. Okey. Ah, silakan Danish. Ah, go. Pergi je kat banana. Oh, pergi je kat banana. Okey. Pergi je kat banana eh. Okey. Kita try. Danish kata pergi je dekat banana. Oh, macam mana nak pergi kat banana ni? Okey, kita try lalu kat sini. Oh. Ah, okey. Oh. Oh, ada tempat rahsia lah, guys. Okey, ni mana satu? Ni mana satu ni? Mak On sini ke, Mak On? Eh, betul ke? Oh, salah. Ah, salah juga. Oh, sini. Ah, Danish. Ah, mana lagi? Mana satu ni? Mana satu? Alamak. Okey, guys. Dekat tempat banana tadi memang agak susah. Kita tak lepas pun. Ah, memang susah guys, memang susah. Okey, kita cari. Eh, hey, weh, rezeki ah guys. Ini ada bacon ah. Wah, panda pin bacon. Wah. Rezeki. Eh, boleh panjat. Boleh panjat guys. Ah, wood bacon. Wah, rezeki. Ini boleh masuk. Boleh masuk guys dalam gua. Ya Allah, rezeki ha. Huh? Banyak macam ah ha? Stone bacon ada. Ah, mana hora? Find the hora. Ini bukan find the bacon eh, find the hora eh sekarang ni. Ya Allah, kenapa ni? Jadi susah ni penglihatan kat sini. Ada apa kat atas tu? Tak ada apa-apa kan? Okey, kat sini ada apa-apa? Okey, tak ada apa-apa dah. Kau ada apa kat atas tu? Diorang semua panjat tu. Oh, ada bacon. Lafo bacon. Wah, rezeki ah. Memang rezeki kita lah. Ah, okey. Sekarang ni korang dah jumpa berapa bacon? Sekarang ni kita dah jumpa 39 jenis bacon. Banyak juga ah. Okey, tak apa, kita keluar dulu daripada gua ni. Ah, banyak yang kita. Eh, macam mana nak keluar ni? Okey, kita dah keluar. Selamat. Okey. Jadi sekarang ni kita kena cari lagi. Okey, dekat pokok buluh ni kita tak cari lagi ni. Bot, sini bot. Hora. Dekat mana nak SS? Boleh di 12Y. Mana awak 12Y? Boleh. Nak SS. Ha, silakan 12Y. Ha, silakan. Ha, cantik baju merah Roblox. Ah, come. Okey. Arkal. Jom. Ah, jom. Arkal, cepat. Arkal, cepat bawa. Okey. Guys, jom kita ikut Arkal. Ah, oh, ada lagi. Oi, ada lagi. Ada lagi bacon. Ah, mana? Wah, fire bacon. Oh, ada lagi. Wih, ada lagi ke? Dalam merah ni ada? Alah, dalam merah ni tak ada dah. Wah, terima kasih. Eh, oh, ada lagi. Oh, okey. Oh, ada obi. Okey, oh, okey. Hati-hati. Oh, sikit lagi nak terjatuh. Oh, hati-hati, guys. Oh, okey. Jangan terjatuh. Oh, dia punya opacity tu dia kurangkan eh. Jadi susah sedikit eh. Okey. Hop, kita panjat, guys. Hop. Okey, hati-hati. Oh, ni mana ni guys? Orangnya tak nampak ni. Ah, sini. Woo! Selamat. Okey, panjat. Okey. Huh. Okey, atas pokok ni. Ui, ada. Ha. Mana Arkal? Mana bacon-nya? Kena sentuh ke? Oh, kena sentuh. Oh! Wah! Ah, hai Hora. Hai, bot. Apa khabar? Oh, cloud bacon, guys. Kita jumpa awan bacon, guys. Ini paling gempak lah. Ah, jump here. Okay, jump here. Macam mana? Jump here. Okay. Oh, jump here. Ooh. Okay. Ha, yang ni dah. Baby bacon. Ya Allah, tak perasan ada baby bacon lah, guys. Ah, jump here. Eh, tadi ada. Oh, tak jadi. Patutnya jadi. Ah, Arkal. Tak jadilah, Arkal.
Oh, I see. Dia takkan TP eh, Arkal. Apa pun Arkal, terima kasih lah Arkal sebab jumpa. Ini boleh panjat tau. Ini mesti ada sesuatu ni. Mustahil ni. Kita boleh lompat tak? Tak boleh. Tak ada apa-apa lah kat sini. Ah, okay. Sini pun dah tak ada apa-apa. Eh, oh, situ ada baker tapi susah. Okay, sekarang ni kita dah jumpa lebih kurang 43. Oh, banyak juga ah. Okay, kita akan teruskan pencarian kita lah sebenarnya. Ah, sebab banyak lagi baker yang perlu kita cari sekarang ni. Tapi orangnya tak pasti. Dekat mana lagi baker-baker lain tu tersorok. Tak apa-apa, kita cuba carilah. Okay, tadi kita dah sampai dah kat sini. Cuma tadi kita tersalah sebab tersangkut dalam bilik yang pelik tu kan. Jadi sekarang ni Arkan nak tunjukkan lagi. Okay, kita jangan sentuh dekat warna purple tu lah sebenarnya. Jangan sentuh. Itu sajalah. Okay. Ha, ada lagi bacon. Tolonglah ada bacon lagi kat sini. Ha, agak ada bacon guys. Ini dia. Wow, Hitman bacon. Ada guys. Okay, macam mana ni? Sekarang kita nak terjun ke macam mana? Oh, ada lagi ke bacon? Oh dia terjun macam tu satu-satu. Oh. Basketball bacon. Wow, dia tersorok. Wah. Wow. Terima kasih kepada Arkal sebenarnya eh. Wah, terbaik orang lagi tak sangka eh. Arkal telah tunjukkan terbaik. Terima kasih Arkal. Okey, mana lagi? Eh, ni bacon ni kita dah sentuh ke belum? Ai, kenapalah kita tak perasan fat bacon? Oh, ada lagi kat batu-batu ni. Okey, kat batu-batu ni pula. Okey. Ada ke kat sini? Macam mana ni? Wow, kita jumpa rock bacon guys. Terbaik ah. Memang terbaik. Memang terbaik lah. Okey, ni dah. Orang lagi dah dapat dah yang ini. Eh, sini normal bacon guys. Mat Ons. Sini. Okey guys, kita ikut Mat Ons. Oh, Mat Ons ada lagi kat sini. Wow, shy bacon. Oh, bacon malu. Terbaiklah Mat Ons. Ada lagi ke Mat Ons? Ada lagi ke? Mana Mat Ons? Ya, kita ikut Mat Ons pula. Oh, ada lagi. Wow. Terbaik ah Mat Ons. Orangnya tak perasan pula eh. Dekat tempat-tempat macam tu. Eh, ni ada lagi. Ni mesti ada ni. Ni ada. Ada. Ni. Ada obi tersembunyi ni. Sedikit susah. Oh, tu. Ada warna putih tu. Oh, dekat bambu pun ada eh. Okey. Terima kasih kepada Arkal. Hop. Oh, yang ni agak susah sikit. Tapi kita kena off-run dulu. Hop. Okey, kena hati-hati je kat sini. Okey, dekat bambu ni agak susah sedikit lah. Oh. Okey. Hop. Okey, terbaik. Oh, hati-hati. Kita kena hati-hati. Okey. Kena perlahan-lahan. Hop. Okey. Okey. Terjatuh ni, kena start balik. Okey, tak apa-apa, kita start balik. Okey, macam boleh ni. Okey, come on, kita boleh, guys. Okey, satu lagi. Ya. Kita jumpa panda bacon. Terbaiklah. Lepas juga kat pokok bulu ni. Agak susah jugalah sebenarnya kat pokok bulu ni. Okey. Apa pun orangnya nak lompat dulu kat pokok bulu ni. Dan kita nak cuba. Tak lepas lah. Nak pergi ke sana. Okey. Kita cari yang lain. Okey, dekat sini. Ada lagi guys kat sini. Girls bacon. Ada lagi ni. Rumah ni kita dah cari kan. Okey, rumah ni kita dah cari. Okey. Ada lagi dalam kandang ni. Dalam kandang ni ada lagi. Ni dah cari dah. Okey, ni dah sentuh. Okey, dekat pula ni kandang ni. Kan ada hai telur masin. Ya Allah, rasa nak makan telur masin. Okey, ni macam mana ni? Okey. Macam ni. Sebab ramai-ramai dia jadi susah eh. Sebelum kita cuba, ada OP dah kat belah sini. Allah, siannya bacon ni tengah menangis. Okey, yang ni agak susah jugaklah sebenarnya. Okey. Okey, agak susah sebab dia terlalu ramai kan sebenarnya. Okey, Aurora. Aurora. Mana Aurora? Aurora. Mana Aurora? Mana Aurora? Okey, Aurora. Yang ni dah orang kita dah jumpa dah. Yang ni pun orang kita dah jumpa. Sini ada ke? Ada. Ada. Macam tempat warna purple tu. Allah. Weh, ada guys. Piggy bacon. Guys, ini haram guys. Allah, orang lagi kena samat lah ni. Aduh orang, kenapa korang tunjuk orang lagi Kinzi punya bacon? Aduh, yalah. La ilaha illallah, kita kena ni matikan dulu.
Okay guys, sekarang ni orang kita dah jumpa 56 bacon. Dan yang pigi tu kita dah jumpa guys. Weh, pork is delicious. Tak sedap lah. Baik, mana boleh makan eh? Jangan makan eh. Okay, banyak juga tepi yang kat sini. Kita susah sikit lah nak cari kan. Okay, kita cukupkan. Kita cari lagi 4 bacon lah. Kita cari lagi 4 bacon. Yang ni kena, boleh dapat. Cuma kena join dulu. Kena join group dulu. Baru dia dapat. Mana lagi agak-agak eh? Oh, ya. Yeah, ada lagi awan dekat sana. Kita tak perasan. Kita dah sentuh awan ni kan. Yang ni alien. Okay. Okey. Terjatuh pula. Okey. Yang ni kena lari laju je ni. Kena imbangkan. Okey, lepas. Dekat alien ni apa jadi? Okey. Wow. Ni. Macam kita nak touch ni. Alamak, macam mana kita nak touch? Okey. Kita jumpa alien bacon, guys. Okey, sekarang ni macam mana kita nak touch ni? Dia macam terkunci. Dia macam terkuncilah. Arkan, macam mana ni kita nak buka yang ni? Dia macam terkunci lah. Ada kod ke kita kena buat ni? Okay, dah tak ada jalan keluar dah kat dalam UFO ni sebenarnya. Kita reset balik. Okay, alah, lagi 2 bacon je kita kena cari. Apa banyak jugalah orang yang jumpa 58, half of the ni lah. Separuh daripada bilangan bacon yang sedia ada lah. Memang best jugalah main game find the bacon. Sit here orang. Okay. Yena nak screenshot. Apa pun orang lagi berjaya jumpa 58 bacon saja. Tak jumpa semua. Cuba komen dekat bawah. Siapa yang dah jumpa semua? Memang hebat lah semua kan. Apa pun orang rasa sampai di sini saja untuk video kali ni. Orang nak bagi mereka semua screenshot dulu. Adik saya minat orang. Terima kasih boss underscore Kai. Cakap dekat adik orang yang kirim salam tau. Kalau dia tengok video ni tau. Okay. Saya pun sama. Terima kasih boss underscore Kai. Terima kasih semua yang join. Orang minta maaf. Maaf tau kalau orang tak dapat sebut nama sebab kita kan sama-sama mencari find the bacon kan. Jadi agak susah sikit untuk ni orang ni. Boleh-boleh SS telur masin. Boleh, tak ada masalah. Okay guys, kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.